Dalam dunia hiburan Malaysia, nama Fasha Sandha dan Aidil Aziz pernah disebut sebagai cinta sempurna. Pasangan yang dianggap bagai bayangan syurga di mata peminat. Setiap senyuman mereka di karpet merah, setiap unggahan mesra di media sosial, semuanya membina ilusi indah bahawa inilah rumah tangga idaman. Tetapi di balik senyuman yang digerakkan oleh kamera, tersimpan sebuah kisah pilu yang selama bertahun-tahun cuba dikuburkan oleh Fasha sendiri. Diamnya bukan kerana bahagia, melainkan kerana luka yang terlalu dalam untuk dilafazkan. Ramai tidak tahu, di sebalik gelaran pasangan emas, Fasha terpaksa mengorbankan lebih banyak daripada yang pernah dia bayangkan. Malam-malam panjang yang seharusnya menjadi tempat istirahat berubah menjadi detik penuh ketakutan kerana perangai Aidil yang semakin dingin, kasar dan tidak berperasaan. Dia bukan sahaja menjauhkan diri sebagai suami, tetapi perlakuannya terhadap anak-anak mereka seolah-olah merobek jiwa seorang ibu. Fasha pernah berkata dalam sebuah wawancara lama bahawa dia sanggup berdiam demi menjaga maruah rumah tangga. Tetapi, semakin dia menutup mulut, semakin dalam luka itu menjeratnya. Aidil yang dulu penuh janji manis, berubah menjadi seseorang yang dingin, acuh tak acuh terhadap tanggung jawab, malah sering meletakkan egonya di atas kebahagiaan keluarga. Anak-anak yang sepatutnya merasakan kehangatan seorang bapa, hanya mendapat pandangan kosong dan sikap menjauh. Satu peristiwa yang hingga kini menghantui Fasha ialah malam ketika dia pulang dari penggambaran dalam keadaan letih. Namun Aidil tidak menghiraukannya, malah melemparkan kata-kata tajam yang membuatnya menangis di bilik mandi tanpa seorang pun tahu. Malam itu, anak-anak mengetuk pintu, bertanya kenapa mami mereka menangis. Fasha hanya mampu tersenyum dalam sendu, menutup mata anak-anaknya dengan tangan, agar mereka tidak melihat retakan yang semakin melebar di rumah itu. Bertahun-tahun Fasha hidup dengan dilema. Haruskah dia terus diam demi mempertahankan imej bahagia di mata dunia? Atau haruskah dia berani melangkah pergi, sekalipun tahu bahawa perceraian akan menjadi tajuk utama yang menggoncangkan industri hiburan? Itulah dilema yang menjeratnya setiap malam. Aidil, seolah tidak menyadari penderitaan itu, malah semakin larut dalam dunianya sendiri, meninggalkan Fasha dalam kesunyian yang menikam hati. Ramai menganggap Fasha tabah kerana masih mampu tersenyum di hadapan kamera, menghibur peminat, melakonkan watak-watak penuh emosi di layar kaca. Tetapi siapa sangka air mata dalam lakonan itu seringkali adalah air mata nyata yang keluar dari luka sebenar di rumahnya sendiri. Ketika orang ramai bertepuk tangan memuji kehebatannya berlakon, Fasha tahu dia sebenarnya sedang meluahkan penderitaan pribadi yang tak pernah terbongkar. Lebih menyedihkan, Aidil bukan hanya menjauh sebagai pasangan, tetapi sikapnya terhadap anak-anak mula menjadi duri dalam daging. Ada hari-hari ketika anak-anak cuba mencari kasih sayang seorang ayah, tetapi jawapan yang mereka terima hanyalah dingin, seakan kehadiran mereka tidak penting. Bagi seorang ibu, itu adalah luka paling dalam. Fasha hanya mampu memeluk anak-anaknya erat, menenangkan mereka dengan bisikan lembut, sedangkan hatinya sendiri hancur berkeping-keping. Dan kemudian, setelah bertahun-tahun berdiam, akhirnya Fasha mengambil keputusan untuk bersuara. Bukan kerana dia ingin memburukkan Aidil, tetapi kerana dia tahu diamnya tidak lagi melindungi sesiapa, malah hanya menjerat dirinya sendiri. Dia akhirnya mengaku bahawa rumah tangganya bukanlah syurga seperti yang dipamerkan, melainkan penjara emosi yang perlahan-lahan mematikan dirinya sebagai wanita, sebagai istri, dan sebagai ibu. Media gempar, peminat terkejut. Bagaimana mungkin pasangan yang dulu kelihatan begitu sempurna, rupanya menyimpan rahasia gelap yang selama ini disorokkan dengan senyuman? Fasha akhirnya membuka tabir yang selama ini dikunci rapat. Cintanya yang dulu membara, kini hanya tinggal abu
yang menyakitkan. Namun, apa yang membuat kisah ini semakin memilukan ialah cara Fasha bercerita. Bukan dengan marah, bukan dengan dendam, tetapi dengan nada pasrah yang membuat setiap orang yang mendengarnya merasakan kepedihan yang tak terungkap. Dia menceritakan bagaimana setiap doa yang dipanjatkan untuk kebahagiaan rumah tangga tidak pernah terkabul. Bagaimana setiap usaha mempertahankan cinta akhirnya runtuh kerana satu pihak enggan berubah. Dan disinilah dunia mula bertanya-tanya, berapa banyak lagi yang belum diungkapkan Fasha? Berapa banyak luka yang masih dia simpan sendiri? Adakah segala pengorbanannya hanya berakhir dalam senyap? Di ruang tamu rumah itu, jam dinding berdetik perlahan. Bunyi jarum jam kadang terasa lebih lantang daripada suara manusia. Di sudut sofa berwarna kelabu, duduklah Fasha dengan rambut yang sedikit kusut, menunduk sambil menatap lantai. Cawan teh di tangannya sudah lama dingin, uapnya lenyap, tapi dia masih menggenggamnya erat, seakan itu satu-satunya benda yang mampu membuatnya bertahan. Di sekelilingnya, anak-anak kecil berlarian, cuba mencari perhatian seorang ayah. "Papa, tengok nih!" Suara anaknya yang sulung memanggil sambil menunjukkan lukisan kecil yang baru selesai. Namun, dari meja makan, Aidil hanya melirik sekilas tanpa ekspresi, lalu kembali menatap skrin teleponnya. Senyap. Tidak ada senyuman, tidak ada pujian. Anak itu menunduk, melipat kertas lukisan, dan berjalan perlahan menuju biliknya. Fasha yang melihat kejadian itu hanya mampu menarik nafas panjang. Dia coba menyembunyikan rasa sakit di wajahnya, lalu menghampiri anaknya. "Cantiknya lukisan nih, sayang." Suaranya bergetar, namun matanya berkaca. Dia tahu, kasih seorang ibu tidak pernah cukup untuk menutup kekosongan kasih seorang ayah. Malam-malam di rumah itu sering terasa dingin, walau kipas siling berputar perlahan. Aidil jarang berada di sisi. Kalau ada pun, dia lebih banyak diam, memandang telepon, atau melepaskan keluhan seolah-olah kehadiran keluarga hanyalah beban. Fasha, yang dulu terbiasa dengan usikan kecil dan gurauan manja, kini hanya berdepan dengan wajah yang dingin dan kaku. Ada malam tertentu yang masih menghantui Fasha hingga kini. Malam itu, hujan turun deras. Anak bongsunya terjaga dari tidur kerana petir yang kuat. Si kecil berlari mendapatkan papanya, cuba memeluk untuk rasa aman. Tetapi Aidil hanya mengalihkan tangan kecil itu, seolah-olah sentuhan anaknya mengganggu ketenangannya. Anak itu tergamam, lalu berpaling kepada Fasha sambil menangis. Dan Fasha, dengan hati yang retak, mengangkat anaknya, memeluk erat, menepuk perlahan belakang tubuh kecil itu sambil berbisik, "Mami ada, Mami selalu ada." Detik-detik kecil seperti itu, yang mungkin bagi orang luar tidak nampak besar, tetapi bagi Fasha ia bagaikan 1000 jarum menembus dadanya. Dia tidak hanya menanggung dingin seorang suami, tetapi juga harus menutup ruang kosong yang ditinggalkan Aidil dalam hati anak-anak. Pernah suatu pagi, Fasha menyediakan sarapan dengan penuh kasih sayang. Dia bangun lebih awal, menyiapkan nasi lemak, memotong timun, menggoreng ikan bilis rangup, malah menyiapkan minuman kegemaran Aidil. Harapannya sederhana, sekadar melihat suaminya tersenyum dan menghargai usahanya. Tetapi ketika Aidil duduk di meja, dia hanya menyuap sedikit, lalu meninggalkan baki makanan tanpa sepatah kata. Fasha berdiri di dapur, melihat pinggan yang masih penuh, merasakan perutnya kosong bukan kerana lapar, tetapi kerana kecewa yang menyesakkan dada. Anak-anak melihat semua itu. Mereka belajar diam ketika papa ada di rumah, seolah-olah suasana menjadi tegang setiap kali Aidil muncul. Mereka berbisik-bisik dengan Mami, ketawa perlahan agar tidak mengganggu suasana. Fasha, walaupun sakit, tetap tersenyum kepada anak-anak, kerana dia tahu satu-satunya cahaya di rumah itu hanyalah dirinya.
Apa yang membuat luka itu semakin dalam adalah ketika Aidil mula tidak peduli dengan perkara-perkara kecil yang dulu menjadi nadi cinta mereka. Hari ulang tahun, perkahwinan berlalu tanpa ucapan. Hari lahir anak-anak disambut dengan dingin. Hadiah kecil yang dulunya penuh makna kini hilang tanpa jejak. Semua yang manis telah lenyap, digantikan dengan dingin yang membeku. Namun, di mata dunia, Fasha masih memainkan watak istri bahagia. Dia muncul di layar kaca dengan senyuman, memakai busana indah, menjawab soalan media dengan penuh sopan. Tiada siapa yang tahu bahawa sebelum keluar rumah, dia duduk di bilik mandi selama beberapa minit, menatap wajah sendiri di cermin, cuba menghapus lebam emosional yang tidak kelihatan. Kuat, Fasha. Kuat, bisiknya kepada diri sendiri. Ada kalanya, ketika anak-anak tertidur, dia duduk sendirian di balkoni. Malam sunyi menjadi saksi air mata yang jatuh satu persatu. Di tangannya, dia menggenggam telepon, menulis mesej panjang kepada Aidil, berharap dapat meluahkan segalanya. Tetapi setiap kali, mesej itu dipadam sebelum dihantar. Dia tahu, kata-kata itu akan dibalas dengan dingin atau mungkin tidak dibalas sama sekali. Fasha hidup dalam dua dunia. Dunia yang dilihat orang, penuh glamour dan senyuman, dan dunia yang hanya dia dan anak-anak tahu, penuh luka dan kesunyian. Dan ketika akhirnya dia mula bersuara, dunia terkejut. Tetapi bagi Fasha, itu bukanlah pengakuan untuk mencari simpati, melainkan jeritan terakhir dari seorang wanita yang terlalu lama menyimpan derita. Kini, setiap butir kata yang keluar dari bibirnya menjadi tanda tanya besar di benak masyarakat. Apakah semua kisah cinta yang terlihat indah sebenarnya menyimpan sisi gelap? Adakah Aidil benar-benar sekejam yang digambarkan, atau hanya Fasha yang terlalu lama menanggung sehingga akhirnya meletup? Dan yang lebih menakutkan, berapa banyak rahasia lain yang masih belum terungkap dari bibir seorang wanita yang terlalu lama memilih untuk berdiam. Sejak Fasha akhirnya membuka sedikit tabir rahasia rumah tangganya, dunia seakan tidak berhenti berbisik. Media menulis tajuk utama yang mengejutkan, peminat meneka-neka, dan kawan-kawan seindustri hanya mampu terdiam, seolah-olah mereka juga pernah melihat retakan itu dari jauh, tetapi tidak berani bersuara. Namun, apa yang Fasha zahirkan hanyalah sebahagian kecil, bagaikan hujung iceberg yang timbul di permukaan. Di dasar, masih ada 1000 rahasia yang belum dia lepaskan. Ada kalanya, ketika dia bercakap, kata-katanya terhenti di tengah jalan. Bibirnya bergerak, matanya berkaca, tetapi dia memilih untuk mengalih pandangan, seolah-olah ada sesuatu yang terlalu berat untuk diucapkan. Ada perkara yang kalau saya cerita, orang takkan percaya. Katanya ringkas dalam satu temu bual. Ucapan itu membuat ramai terpaku. Apakah maksud sebenar di balik kalimat itu? Malam itu, selepas pengakuan separa terbuka itu, Fasha duduk di dalam biliknya, lampu malap, hanya ditemani bunyi kipas siling. Dia membuka sebuah kotak kecil yang disimpan di bawah katil. Di dalamnya, tersusun beberapa helai kertas, gambar, dan barang-barang kecil yang kelihatan tidak bermakna di mata orang biasa, tetapi setiap satunya adalah saksi bisu penderitaannya. Ada surat yang tidak pernah dihantar. Ada gambar lama di mana senyumannya tidak pernah sampai ke mata. Ada mainan anak-anak yang patah, yang masih mengandungi jejak perasaan mereka di malam-malam yang sunyi. Setiap kali dia menatap kotak itu, dadanya sesak. Hatinya bertanya, bilakah masa yang tepat untuk membongkar semuanya? Adakah masyarakat benar-benar bersedia untuk mengetahui kebenaran yang mungkin lebih pahit daripada yang dibayangkan? Orang-orang di sekeliling mula meneka. Ada yang berbisik tentang pergaduhan rahasia. Ada yang menyebut soal pengkhianatan, malah ada yang lebih berani menuduh wujudnya sesuatu yang jauh lebih gelap. Tetapi Fasha, walaupun terdesak, tetap memilih diam di titik tertentu. Dia tahu, jika semua terbongkar sekaligus, bukan sahaja Aidil yang akan tergoncang,
Tetapi seluruh dunia kecil, anak-anaknya juga akan hancur. Anak-anak itu sendiri, tanpa sadar, memikul beban misteri ini. Mereka kadang-kadang menatap wajah mumi mereka yang termenung, lalu bertanya dengan polos, "Mami, kenapa diam?" Dan Fasha hanya mengusap kepala mereka sambil tersenyum hambar. Senyum itu penuh rahasia, seolah-olah mengandungi berjuta kata yang ditelan semula ke dalam hati. Ada satu petang yang membekas dalam ingatan jiran mereka. Dari luar pagar, kedengaran suara tinggi, tetapi cepat reda. Jiran itu tidak pernah tahu apa yang berlaku di dalam. Hanya melihat Fasha keluar beberapa menit kemudian, wajahnya tenang, tetapi matanya merah. Dia membawa beg plastik berisi barang dapur, seolah-olah tiada apa-apa terjadi. Misteri itu semakin dalam. Apa yang berlaku di balik dinding rumah itu, yang tidak pernah sampai ke telinga dunia luar? Dan di saat semua orang berpikir kisah ini mulai jelas, muncul pula lapisan lain yang membuat segalanya lebih kabur. Seorang teman rapat, dalam nada berhati-hati, menyebut bahwa Aidil bukan sekadar dingin. Ada hal lain yang lebih sukar diterima. Tetapi ketika diminta menjelaskan, teman itu hanya diam, menggigit bibir, lalu menukar topik. Misteri itu kembali menjerat, seolah-olah semua orang tahu sesuatu, tetapi tidak seorang pun berani menyatakannya. Fasha sendiri, dalam diamnya, bagaikan sedang menulis kisahnya di dalam hati. Ada hari-hari di mana dia hampir mahu meledakkan semua rahasia, tetapi detik itu selalu terhenti dengan air mata. Dia tahu, sekali dia membuka semuanya, tiada jalan untuk berpatah balik. Dia akan kehilangan lebih banyak daripada sekadar nama baik. Apa yang aneh, semakin dia cuba menutup, semakin banyak tanda-tanda kecil yang muncul di sekeliling. Seperti bayang-bayang yang mengikuti, misteri itu tidak pernah lenyap. Kadangkala, ketika dia muncul di khalayak ramai, ada renungan di wajahnya yang membuat orang tertanya, apakah yang sedang dia sembunyikan? Dan begitulah, rahasia itu terus hidup, bernafas di antara bisikan dan tanda tanya. Fasha mungkin sudah mula bersuara, tetapi apa yang diucapkan hanyalah permukaan. Di dasar, masih ada kisah yang menunggu saat untuk meletup. Kisah yang mungkin akan mengubah segala persepsi tentang cinta emas yang dulu diagungkan. Persoalan kini tergantung di udara, menggantung hati semua orang. Apakah sebenarnya yang terjadi di balik pintu rumah itu? Adakah luka Fasha hanya sekadar dingin seorang suami, atau ada sesuatu yang jauh lebih gelap, lebih menyakitkan, yang hingga kini masih terkunci rapat dalam hatinya, dan sehingga dia memilih untuk benar-benar membuka semua, dunia hanya mampu meneka. Misteri itu terus hidup, menghantui, dan membuat setiap orang bertanya-tanya. Setiap orang melihat Fasha sebagai seorang wanita kuat. Dia muncul di layar kaca dengan senyuman, rambut tersisir rapi, mata bercahaya seolah-olah tiada luka. Tetapi hanya dia yang tahu, kekuatan itu adalah topeng yang dipaksa dipakai setiap hari. Di dalam rumahnya, di ruang-ruang yang sunyi, wajah sebenar itu tersingkap. Wajah seorang wanita yang letih, yang sering duduk memandang dinding kosong sambil memegang bantal erat. Seakan-akan ia mampu menyerap segala tangisan yang tidak pernah didengar sesiapa. Suatu pagi, selepas menghantar anak-anak ke sekolah, Fasha pulang ke rumah dan mendapati meja makan masih berantakan dari malam sebelumnya. Gelas kosong, sisa makanan yang tidak disentuh, dan kerusi yang ditarik seolah-olah tergesa. Dia berdiri lama di situ, menatap keadaan itu, lalu perlahan-lahan mengemas seorang diri. Tangannya bergerak otomatik, tetapi pikirannya jauh hanyut. Setiap bunyi pinggan yang diketuk ke singki seakan menggema, mengingatkannya pada semua malam-malam panjang di mana dia sendiri yang membersihkan sisa tanpa ucapan terima kasih. Kadang-kadang, ketika dia membuka almari, masih ada baju Aidil yang tergantung. Baju itu tidak pernah dipakai lagi, tetapi Fasha tidak juga menyingkirkannya.
Ada sesuatu yang menahan, entah kerana kenangan, entah kerana luka, atau mungkin kerana dia sendiri belum bersedia untuk benar-benar menghapus jejak. Setiap kali jari-jarinya menyentuh kain itu, dia terdiam. Apakah dia masih merindukan lelaki itu, atau hanya merindukan versi lama Aidil yang pernah dia cintai dahulu? Anak-anak, tanpa sedar, menjadi saksi paling jujur dalam kisah ini. Mereka kadang bertanya soalan polos yang menembus dada. Kenapa Papa tak senyum bila kita balik rumah? Atau, Mami, kenapa Papa tak pernah baca buku cerita dengan kita? Fasha hanya mampu mengusap kepala mereka, memberi jawapan lembut yang tidak benar-benar menjawab apa-apa. Dia cuba melindungi mereka dengan kata-kata manis, tetapi mata anak-anak itu selalu lebih tahu daripada yang dia sangka. Pada suatu malam, ketika semua sudah tidur, Fasha duduk di ruang tamu dalam gelap, hanya ditemani cahaya samar dari jalan. Dia memegang sebuah diari kecil, buku lama yang kulitnya sudah pudar. Dia membuka halaman-halaman penuh tulisan, sebahagiannya berisi luahan hati, sebahagiannya catatan kecil tentang kejadian-kejadian yang dialaminya. Ada tarikh yang dilingkari, ada nota pendek seperti, malam ini aku menangis lagi, atau dia pulang lewat, tidak berkata apa-apa. Lembaran itu bergetar di tangannya, bukan kerana angin, tetapi kerana tangannya sendiri menggigil. Siapa yang akan membaca semua ini jika suatu hari dia tidak lagi ada keberanian untuk bersuara? Adakah dunia akan mengerti, atau adakah mereka hanya akan menuduhnya berlebihan, dramatik, sengaja mencari simpati? Itulah ketakutannya. Dan kemudian ada momen-momen kecil yang terus menghantui, seperti bunyi pintu yang ditutup perlahan, langkah kaki di koridor yang semakin menjauh, atau suara anak-anak yang tiba-tiba terdiam ketika papa mereka masuk ke bilik. Semua itu membentuk puzzle yang rumit. Puzzle yang tiada siapa berani mencantumkan kepingan akhirnya. Fasha pernah berkata kepada seorang teman, ada luka yang tak pernah sembuh walaupun masa sudah lama berlalu. Aku tak tahu, mungkin ia akan kekal selamanya. Kata-kata itu bergema, seolah-olah rahsia yang tidak pernah benar-benar mahu terungkap. Kini, walaupun dia sudah mulai bersuara di hadapan dunia, masih ada ruang kosong dalam cerita ini. Masih ada helaian yang tidak dibuka, kotak yang tidak disentuh, kalimat yang terhenti di hujung bibir. Orang ramai menunggu jawaban penuh, tetapi Fasha hanya memberi serpihan, cukup untuk menggoncang, tidak cukup untuk menutup semua persoalan. Dan begitulah, misteri itu terus bernafas. Aidil masih menjadi bayangan dalam setiap bisikan, anak-anak masih menjadi pusat kekuatannya, dan Fasha masih berjalan dengan langkah yang tidak pernah benar-benar mantap. Adakah dia akhirnya akan membuka semua rahsia itu kepada dunia? Atau adakah rahsia itu akan terkubur bersama dirinya, hanya diketahui oleh dinding-dinding rumah yang pernah menjadi saksi? Tidak ada yang tahu. Yang tinggal hanyalah keheningan yang panjang, seolah-olah dunia sedang menunggu sesuatu yang mungkin tidak pernah datang.